kita sangat unik di Malaysia uh, kerana ada negeri-negeri yang berbidang kuasa berkaitan dengan agama dan juga kefatwaan dan kita ada muzakarah uh, jawatan kuasa muzakarah uh, majlis kebangsaan bagi hal ehwal agama Islam Malaysia yang dipengerusikan oleh uh, yang bahagia Datuk uh, Wan Zahidi bin Wan Teh uh, jadi ada masyarakat yang Uh, dia ada yang ikut Dan ada yang pening pun ada juga uh, Jadi Dia kata banyak sangat uh, fatwa Dan juga pendapat Jadi ada sebahagian pula Kita dapati bahawa Isunya adalah isu nasional Dalam keadaan dunia Tanpa sepadan ini Mungkin yang banyaknya adalah nasional lah. Berlaku di Selangor Berlaku juga di Sarawak Dan berlaku juga di negeri-negeri yang lain dan data yang dikongsikan kepada kita oleh Tan Sri Sheikh Razali dalam kertas berkaitan dengan peranan jawatan kuasa fatwa dalam menyelaraskan fatwa antara negeri ada sebanyak 450 fatwa dan peringkat isu nasional dan 309 telah diwartakan di negeri-negeri yang merekodkan lebih kurang ataupun 68.6% Uh, jadi uh, ini banyak uh, interpretasi lah yang boleh kita tengok adakah ni belum cukup jahit jidan lagi ni ataupun belum mumtaz lagi ni. Jadi minta uh, saya Ibu Samah Prohmadia Datuk Doktor untuk terangkan bagaimanakah uh, penyelarasan itu boleh dilakukan dengan lebih berkesan bagi memperkasa institusi fatwa di Malaysia. Silakan, Ibu sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Eh uh, terlebih dahulu uh, menjunjung kasih kepada Yang Amat Mulia Tengku Amir Nasir Ibrahim Shah yang sudi berangkat pada malam ini. Uh, uh, Datuk Musi ahli-ahli panel, ashabus samahah, uh, para satizah, para alim ulama, hadirin dan hadirat sekalian. Apabila kita memperkatakan tentang penyelarasan Sukarnya ahli fatwa dia nak kena selaraskan Daripada atas ke bawah bukan di bawah saja Penyelarasan yang pertama kita nak kena selaraskan ialah Penyelarasan antara kita dengan kehendak Tuhan Kerana ini dahulu yang perlu kita letak dalam fikiran kita kerana fatwa itu bukan menyatakan pandangan kita Tapi fatwa ialah menyatakan hukum-hukum Tuhan Yang kita percaya itulah kehendak Tuhan pada manusia Sebab itu Al-Imam Ibn Qayyim al Jauziyah Menulis kitab yang kebanyakan kita sebagai ahli fatwa membacanya Iaitu I'lam Al-Muwaqi'in An Rabbil Alamin Sebelah sebahagian membaca dengan a'lamu muwaqiin an rabbil alamin. Ambil bacaan yang masyhurah i'lamu muwaqi, yakni mengi'lamkan, memaklumkan kepada al muwaqiin. Golongan yang melakukan tauqiq, ah, melakukan tanda tangan bagi pihak Tuhan rabbil alamin. Bagi pihak Tuhan. Maksudnya dalam buku itu tentang fatwa. Orang yang mengeluarkan fatwa seolah-olah dia tanda tangan Inilah kehendak Tuhan kepada manusia Kalau Nabi dia ada wahyu Tetapi kita yang telah menyatakan hukum Tuhan ini Bagaimana jika bukan itulah kehendak Tuhan Maka sebab itu Perkara yang pertama yang mesti kita selaraskan dalam diri seorang mufti Kalaulah kita ni layak Macam saya rasa macam kecil kerdil lah Tapi dah jawatan ni nama lah kan mufti ialah menyelaraskan hal ini di dalam riwayat daripada Umar bin Khattab dalam musnad Ad-Darimi dia kata riwayat ini daripada Abdullah bin Abi Jaafar tetapi mursal daripada nabi ajruukum ajruukum 'alal futiyah ajruukum nar orang yang paling berani di kalangan kamu mengeluarkan fatwa orang yang Alim berani terhadap api neraka ini ialah perkara yang perlu kita sedar di dalam riwayat Abu Daud di dalam sunannya hadis yang semua kita tahu apabila satu orang telah cedera kepala dia luka kemudian dia berjunub dan dia bertanya kepada sahabat-sahabat dia boleh tak dia ada pengecualian tak mandi wajib dan mereka kata tak lalu dia mandi fagtasala wamat dia mandi dan dia mati maka lafaz nabi yang terkenal nabi kata qataluhu qatalahumullah mereka telah membunuhnya Allah membunuh mereka walaupun mereka tak mereka mengeluarkan fatwa mereka tak bunuh dia tapi fatwa itu telah memberikan kesan yang memusnahkan nyawa seseorang. Allah kata mereka membunuh, nabi kata mereka membunuh ya. Dan ini adalah satu perkara yang yang perkara yang pertama untuk kita letakkan dalam fikiran kita bahawasanya kerja mufti ini walaupun orang kata tengok mufti ada gaji, kemudian ada kereta, orang top di depan tapi ini adalah tauqiq menandatangani bagi pihak Tuhan Rabbul Alamin. Dan ini bukan sesuatu yang mudah. Mungkin mamat tepi jalan tu lebih selamat dibandingkan mufti di akhirat besok. Kalau silap dia pun diri dia. Kalau silap kita mengeluarkan fatwa yang bukan kehendak Tuhan, maka itu adalah sesuatu yang besar. Maka dengan itu, kita hendaklah tahu bahawasanya tanggungjawab mempertahankan ilmu walaupun kadang kala saya akan pergi pada penyelarasan tu kadang-kadang tidak selaras dengan kehendak orang ramai itu pun kehendak pemerintah kalau kita tahu sejarah Imam Malik bin Anas Imam Darul Hijrah apabila dia telah tidak bersetuju walaupun dia tak terang-terangan dengan kerana Imam Malik dia hidup pada dua zaman Zaman Bani Umayyah Dan zaman Abbasiyah Imam Malik Lahir pada tahun 93-94 dan meninggal pada 179 Imam Malik Telah tak ber, mengeluarkan membaca riwayat Daripada Sayyidina Omar dan juga riwayat daripada Ibn Abbas Tentang talak al-mukrah atau al-mustakrah Talak bagi wanita yang bagi orang yang dipaksa. Talak itu tidak sah. Oleh kerana ketika itu Abu Ja'far Al-Mansur khalifah membuat kaedah siapa yang menggugurkan bai'ah tertalak isterinya. Maka bacaan dan fatwa Imam Malik telah dianggap sebagai oleh pemerintah ketika itu sebagai menyindir atau bermaksud Bahawasanya bay'ah yang dikatakan tertala isteri itu tidak berlaku Ataupun bay'ah paksa itu tidak memberi makna Tidak dianggap sebagai sumpah yang mesti dilaksanakan Akhirnya apa? Akhirnya Imam Malik yang begitu tinggi kedudukannya Dipukul oleh wali ataupun gubernur Madinah Sehingga lekang bahunya Sehingga akhir hayatnya apabila dia nak mengangkat satu tangannya Terpaksa dia mengangkat dengan tangan yang satu lagi Tetapi stand firm mempertahankan penderian Ini adalah watak bagi orang agama Itu satu Dengan kita mengambil kira bahawasanya pemerintah diikuti Apabila kehendak pemerintah itu selari dengan masalah yang disebut oleh Datuk Wan tadi dan juga pendek-pendek yang lain. Kemudian soal ilmu. Saya rasa kita kena sentuh sedikit soal ilmu ini. Dalam sejarah Islam, kita tahu pada zaman sahabat orang ikut fatwa sahabat. Kemudian apabila mazhab-mazhab ini berkembang, kerajaan umpamanya kerajaan uh, uh, Abbasiyah di Baghdad lebih condong kepada fatwa-fatwa yang dikeluarkan oleh Abu Hanifah kerana jaguhlah mazhab Abu Han, Hanafi iaitu Muhammad Hasan Al-Syaibani rapat dengan pemerintah. Dan kita tahu tokoh besar dalam mazhab Hanafi Muhammad Hasan Al-Syaibani dan Abu Yusuf. Namun keluasan itu walaupun pemerintah pusat itu mazhabnya itu tetapi mazhab-mazhab mazhab lain berkembang. Di Madinah mazhabnya Malik sebab itu kita baca dalam sejarah riwayat Imamul Baihaqi bagaimana apabila Abu Yusuf pergi ke Madinah dia tanya sampai sekarang kita dok sebut gantang Baghdad gantang Baghdad kerana Baghdad. Tapi apabila Abu Yusuf pergi ke Madinah dia bertanya tentang soal gantang Michael sebut tentang uh, uh, apa as an nabawi gantang nabi. Bila sebut gantang nabi dia berbincang mereka buat mari 50 orang anak-anak muhajirin dan ansar bersama mereka gantang nabi yang sukatannya sama tak sama dengan apa yang Abu Yusuf fatuakan di Baghdad bersama dengan kerajaan kata Abu Yusuf taraktu sa' Abi Hanifah aku tinggalkan gantang Abu Hanifah dan aku berpegang kepada kaul orang Madinah dan kita melihat Keluasan itu Mazhab Malik umpamanya Imam Malik ialah imam dar hijrah Tak pernah keluar daripada Madinah Tetapi Kalau kita pergi Madinah Sekarang bukan mazhab Malik Mazhab Malik telah bergerak Melalui Yahya bin Yahya al-Laisi Telah pergi ke Ke Andalus yang dianggap Aqilu Andalus yang dipanggil oleh Imam Malik. Imam Malik ada dua Yahya, Yahya bin Yahya Al-Laythi, Yahya bin Yahya Al-Ansari. Al-Ansari mengambil riwayat tetapi tidak mengambil mazhab. Al-Laythi mengambil mazhab dan riwayat lalu membawanya ke Andalus. Andalus berkembang dengan mazhab Malik. Artinya Imam Ahmad di Baghdad. Tapi sekarang Baghdad tak banyak imam mazhab Ahmad. Ahmad mari ke negara dunia dunia-dunia teluk. Mari pada mazhab di Saudi mazhab Hanbali. Al-Imam Syafi'i rahimahullah anak murid yang disayangi oleh Imam Malik. Kata-kata Asy-Syafi'i -kata yang terkenal Malik hujjati wa anhu au Malik muallimi wa anhu akhadhtu al Malik adalah guruku daripadanya aku mengambil ilmu. Tetapi apabila Imam Syafi'i daripada Madinah dia pergi ke Baghdad bertemu dengan Muhammad Hasan Asy-Syaibani dan berjumpa dengan ulama-ulama Madinah bersama juga dengan Imam Ahmad yang lebih muda daripadanya 14 tahun dan kemudian apabila dia pergi ke dia pergi ke ke Mesir. Di Mesir Imam Malik murid-murid Imam Malik atau pengikut Imam Malik ramai. Mereka menyambut Imam Syafi'i. Ini disebut oleh Al-Imam Al-Zahabi Rahimahullah dalam syiar Alamin Nubala Bagaimana mereka sambut dia dengan harapan inilah anak murid kanan guru kita Imam Malik Tetapi apabila Imam Syafi'i pergi sana Fatwa-fatwa dia di Mesir sudah tidak menyamai lagi fatwa Malik Sehingga berlaku krisis Kata Al-Imam Al-Zahabi Moga Tuhan mengampunkan dua-dua belah pihak Sehingga Imam Syafi'i sabar Akhirnya dia menulis Menolak fatwa-fatwa Malik Walaupun orang mazhab Malik kuat di Mesir Kerana dia melihat tentang Hujah-hujah dia yang baru dia lihat. Dan di sana ada guru yang terkenal Yang dulu selalu berdialog dengan Imam Malik Melalui surat menyurat Yang membantah mazhab Pandangan amalan ahli Madinah Yang semua kita tahu Iaitu Al-Lais bin Sa'ad Imam Syafi'i tak ada sempat dengan dia. Kita pun ada pakai. Kalau diperlih kita pakai fatwa dia tentang boleh bank susu. Itu fatwa Lais bin Sa'ad. Kata Imam Syafi'i, "Walaisu afqah min Malik." Dan Lais itu lebih faqih daripada Malik. Dengan menghormati Malik gurunya dan dia menyatakan kalau Allah tanya siapa gurumu, guruku Malik. Maksud saya apa? Maksud saya ialah Tradisi ilmu itu membenarkan kerencaman Seperti yang disebut oleh sahibu samaha Mufti Pulau Pinang tadi Demikian itu dilakukan oleh imam-imam madhab Kata Imam Syafi'i, Imam Ahmad Sangka anak dia Abdullah bertanya Siapa dia Syafi'i Yang sentiasa kau doa dan tahajud kau doa kat Syafi'i ni Kata Imam Ahmad Al-Syafi'i Al-Syafi'i itu bagai matahari Untuk bumi ini Katiman Syafi'i Matarak tu Baghdad Rajulan afqah min Ahmad bin Hanbal Aku tidak meninggal Baghdad Seorang yang lebih faqih daripada Ahmad bin Hanbal Pun begitu Imam Ahmad Tidak bermazhab Syafi'i Walaupun banyak persamaannya Tetapi itu mazhab Ahmad Dunia ilmu membenarkan ini dengan syarat kita tidak fanatik. Penyelarasan perlu apabila ia membabitkan tadi kepentingan nasional. Ia membabitkan kemaslahatan jika dibuat berbeza ada kesan yang besar pada masyarakat. Contoh COVID kita bawa ni lah. COVID ni kita kata masjid jangan masuk. Kalau masuk masjid ramai-ramai juga Jumaat, dia akan merebak. Ketika itu fatwa memainkan peranan, ulul amri peranan. Tapi bagi urusan maslahah, bagi urusan amalan diri seseorang yang di dalam itor, di dalam rangkaian, di dalam framework pemikiran-pemikiran imam-imam mazhab ahli sunnah wal jamaah, maka kita mesti ada keluasan dalam hal ini. Selagi dia tidak mengkafirkan yang lain, dia tak menyesatkan yang lain, dan dia memilih pandangan-pandangan itu. Saya suka dengan titah Sri Paduka uh, si tukang Petrak tadi dalam perkara yang keempat beliau menyebut uh, baginda menyebut bahawasanya tentang soal zaman ini teknologi kalau pun kita kata hangpa kena ikut pandangan hak kami keluar ni eh. orang di dunia maya ni dia bukan ikut masjid pun dia tak pergi tapi mungkin dia semayang tapi dia tengok international punya fatwa European Council punya fatwa fatwa-fatwa antarabangsa dan ini adalah satu realiti yang mesti kita terima tentang keperbagaian ini. Jadi kita fatwa bagi pihak kerajaan kalau bukan mewakili bukan fatwa mengikut kehendak kerajaan bagi pengurusan kerajaan yang ada kepentingan awam. Saya buat contohlah. lah. contoh ni walaupun di negeri-negeri lain di, di Malaysia ini dalam pengurusan masjid, mengikut mazhab alimamu syafi'i rahimahullah. Siapa yang masuk masjid, di negeri-negeri lain, ikutlah seperti mana kehendak ulul amri. Tapi dia di rumah, dia semayang lah macam mana pun kerana itu urusan dia dengan Tuhan, apa yang dia yakin. Di perleh, ya, benda hak setiap kita sebut kan. Di perleh, baca, baca bismillah perlahan. Di kedah sebelah, baca bismillah kuat dan solat. Ini bukan soal siapa sesat siapa tak sesat, kan? Karena dalam mazhab Hanafi bismillah memang perlahan. Dalam ma mazhab uh, Imam Syafi'i bismillah kuat. Dalam dalam Hambali bismillah perlahan. Dalam Malik tak bismillah langsung, bahkan makruh bismillah. Tu tak ada masalah. Demikian kunud. Demikian tidak ada masalah. Tapi apabila ulul amri melantik untuk penyelarasan Masjid di Kedah, Mazhab Syafi'i Masjid di Perlih, umpamanya Di atas Qaul Hanbali Macam Masjid Al-Haram dan Masjid Ya, tak ada Tak ada siapa boleh kata siapa kunut jadi sesat Atau siapa tak kunut jadi sesat Itu penyelarasan pentadbiran Tetapi kita tidak boleh tatabur Untuk memaksa rakyat Mengikut amalan amat Menghalang mereka beramal dengan pandangan-pandangan yang masih lagi di dalam lingkungan ahli sunnati wal jamaah. Tapi apabila membabitkan kemaslahatan umum macam isu covid kita, isu-isu yang membabitkan pentadbiran yang kerajaan perlu tahu. Sebab itu saya sebut uh, berulang kali juga Sabu Samaha pun saya rasa bersetuju. Uh, di dalam fatwa ataupun di dalam bukan fatwa lah, di peringkat kebangsaan ini, kita bincangkan perkara-perkara yang mana ia membabitkan soal-soal kepentingan nasional tadi. Adapun soal-soal yang sekterin, soal-soal madhabi, soal-soal furu' yang ini dibuka ke, seperti mana luasnya Islam itu sendiri. Telah tidak dapat menyelesaikan hal ini imam-imam yang muktabar walaupun mereka kenal-mengenal antara satu sama lain annasu fil iyalun li Abi Hanifah. Manusia itu di dalam fiqh terhutang budi kepada Abu Hanifah kata Imam Syafi'i. Tetapi pandangan-pandangan Imam Syafi'i banyak yang tidak sama dengan Abu Hanifah. Menghormati kesarjanaan, menghormati keilmuan, mempunyai ruang berbeza dalam hal-hal kehidupan adalah hak di dalam beragama. Kerajaan Osmania memegang mazhab Hanafi dan melalui Osmaniyah jugalah dikuatkan kiraat Hafs An Asim walaupun di sana ada Qiraat lain tapi kita pergi ke Maghribi di Maghribi makin waras dunia Islam berjalan dengan kesarjanaan penyelarasan kita ialah penyelarasan isu-isu nasional dalam masa yang sama kita mestilah akur bahawasanya adanya keluasan di kalangan rakyat ini itu saya punya sisi pandang supaya kita tidak berbalah dengan rakyat kita sendiri yang makin matang dan membaca fatwa yang berbagai-bagai dan mudah-mudahan dengan itu kita akan berdamai kita akan lihat kematangan kita dalam menerima kepelbagaian ini terima kasih Saudara Musi